Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi syrah li sadri wassil li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang mabahmat Ustaz Dato' Ahmad bin Yaakob, Menteri Besar Negeri Kelantan. Yang mabahmat Dato' Abdul Fattah bin Mahmud Aliesko, Kerajaan Negeri. Yang berhormat Datuk Taqiyuddin bin Hassan, Ahli Parlimen Kawasan Kota Baru. Yang berusaha Cik Nur Azli, Setiausaha Majlis Pemadaran Kota Baru. Cik Ros Nazli, Mama Amin, Setiausaha Majlis Pemadaran Kota Baru, Bandaraya Islam. Yang berusaha Cikgu Hassan, Ketua WIP Majlis Pemadaran Kota Baru, ahli-ahli majlis yang dimuliakan Tuan Imam daripada Mesir, Syekh Hisham dan juga Syekh Judah, dua orang ATM kita hak saat ini, hak baru, dan semualah yang hadir pada malam ini. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita dapat peluang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala menunaikan ibadat puasa sekali lagi pada tahun ini. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah SWT memberi kesempatan kepada kita untuk selesai bulan puasa ini dan dapat pula bertemu dengan Ramadan yang akan datang, insyaAllah. Itulah doa kita. Yang kedua, kita juga berharap mudah-mudahan dalam bulan puasa ini kita boleh mengambil kesempatan seluas-luasnya daripada tawaran-tawaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua, yang mana Allah SWT menawarkan ganjaran pahala yang berlipat ganda dalam bulan puasa ni. Jadi kita agak insya-Allah kita cuba ambil semua banyak yang boleh mengikut kemampuan kita masing-masing. Dan yang paling besar ialah sebagaimana yang kita tahu, tujuan daripada puasa ni ialah untuk meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitulah takwa sebagaimana yang ditarifkan oleh ulama, yang masyhurnya ialah imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Kita buat apa yang Tuhan suruh dan kita tinggal apa yang Tuhan larang. Jadi ini adalah tujuan yang utama daripada puasa, dengan tidak menafikan faedah-faedah dan tujuan-tujuan yang lain yang ada dalam bulan puasa. Matlamat yang paling utama ialah mencari ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kerana orang-orang yang bertakwalah yang akan mendapat kedudukan yang mulia dan terpuji pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala, bukan hanya di dunia ini tetapi yang lebih besar ialah di akhirat. Dalam usaha kita mencari ataupun mencapai ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jalan yang paling mudah ialah dengan mematuhi syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Allah SWT menurunkan syariat ialah untuk menjadi panduan dan pedoman kepada kita di dalam kehidupan kita. Apabila kita memahami dan mematuhi garis panduan dan pedoman-pedoman yang diberikan di dalam syariat Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan memperolehi ketakwaan dalam semua segi, dalam semua aspek kehidupan kita. Bila kita beramal dengan syariat, kita melaksanakan tuntutan syariat dalam kehidupan kita secara individu, dalam kehidupan kita dalam rumah tangga, dalam kehidupan kita masyarakat, dan seluruh kegiatan hidup kita dalam politik, dalam ekonomi, dalam pelajaran, dalam seni dan budaya, dalam sukan, semua sekali ini, kalau kita mematuhi arahan-arahan dan kehendak-kehendak syariat Allah Subhanahu Wa Taala, kita boleh mencapai tahap ketakwaan yang tinggi. Walaupun boleh jadi pada zahirnya kita ni melakukan aktiviti ataupun kegiatan hidup yang bersifat duniawi, tetapi kalau aktiviti hidup kita yang duniawi itu dibimbing dan berlaku mengikut kehendak-kehendak syariat Allah Subhanahu Wa Taala, dia akan membawa pahala kepada kita. Hatta kalau kita bermain, kita suka-suka pun bermain dan suka-suka kita tu, kalau kena dengan kehendak agama, kehendak syariat, insya-Allah bukan hanya boleh merehatkan
fikiran dan tubuh badan kita, tetapi dalam masa yang sama memberi nilai rohani kepada kita dan menjadi bekalan untuk kita kembali bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi inilah tujuan. Tujuan yang paling utama daripada puasa, dan kita berharap insya-Allah kita rebutlah peluang yang ada sebulan ini, setakat kemampuan yang ada pada kita, berusaha mencapai tahap takwa yang setinggi-tingginya sebagaimana kehendak Allah Subhanahu wa taala. Yang Tuhan kata, ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya, takwa yang sebenar, dan jangan sekali-kali kamu mati kecuali dalam keadaan kamu Islam ataupun tunduk sepenuhnya kepada kehendak dan peraturan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah. Jadi setakat itu rasanya untuk pada malam ini, mudah-mudahan boleh memberi manfaat kepada kita semua, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya diberikan taufik dan hidayah untuk meneruskan kehidupan seperti mana kehendak Ilahi. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.